Nabi. Rabiul Nabi utusan Allah. Ya Nabi, ya Rasul, ya Nabi, ya Rasul. Hada ismi Nuhu Soleh. Ba'inu Isa. Ismaki Yaqub. Lampung. Tereng terus. Anu, unyu. Oke. Okay. Nyanyi unyu cepet ah. Liane. Happy birthday. Ayo unyu. Happy birthday to you. Happy birthday. Salakan. Potong ayam. Mbak Ana lupa lu alhamdulillah. Terus. Kita makan di hari raya.